Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pandang pertama daripada Aman Zomai. Hari ini kita ada pandang pertama untuk AIO terkini pada Acer, iaitu Acer Aspire Z3. Aspire Z3 diperkasakan dengan pemproses i3, muatan dalaman sebanyak 1TB dan ianya HDD bukan solid state. RAM sebanyak 4GB tetapi boleh di upgrade kepada 16 jika anda memerlukan. Skrin sebesar 23 inci dan ianya sebuah skrin sesentuh. Jadi jika anda lihat pada bahagian hadapan, terdapat slot di sini. Jika saya boleh buka, ianya meletakkan, ia menyimpan tempat untuk USB 3.0, phone jack tu, headphone, pembaca kad SD, dan juga pada bahagian kanan, jika saya boleh tunjukkan pada bahagian sini, terdapat butang kuasa. Aspire Z3 juga dilengkapi dengan pembesar suara terbina dalam keluaran Harman Kardon untuk bunyi yang lebih elok. Dan jika saya boleh tunjukkan pada bahagian atas, terdapat webcam, dan webcam ini boleh diubah mengikut kehendak jika anda boleh mahu turun atau naikkan mengikut keperluan anda. Pada bahagian belakang terdapat beberapa port lagi jika saya boleh tunjukkan. Dapat port untuk dua, satu untuk USB 3.0, satu untuk USB 2.0, satu slot untuk LAN dan juga satu lagi HDMI jika anda lihat di bahagian kanan. Baiklah, ini ialah AIO terkini daripada Acer, iaitu Acer Aspire Z3, dan harga jualan bermula daripada RM2,699. Sekian saja daripada saya, Effie. Untuk Aman Zomai, jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.